Sarah, Ashley tu kan baik sangat. Saya rasa dia tak baik lah. Dia ganas sikit. Taklah, dia main-main je. Tapi kadang-kadang dia melampau juga. Dia ganas lah. Saya tak sabar nak tengok apa jadi bila Mia balik nanti. Yelah, pegang-pegang tangan lagi. Tapi saya tak nak pun pegang tangan. Ashley tu yang pegang tangan saya. Apa pula dia buat tu? Ashley, apa buat ni? Tak lawak lah. Kita orang tak suka pun. Haha, saya main-main je lah. Korang ni tak seronok langsung. Melampau jugalah dia tu. Saya kena pergi tandas sekejap lah. Kita jumpa balik lepas 15 minit. Tapi sebelum saya makan banyak pula. Biasalah Julian macam tu. Apa nak buat lepas ni? Nak pergi bilik sukan ke? Aduh, sakitnya perut. Mesti lama lagi saya kat sini. Mana datang sakit perut ni pula? Ni tadika yang betul ke? Nampak macam ya je. Ada banyak budak pula tu. Yulan, awak dah siap. Cepatnya, tak sampai setengah jam pun. Tu pun bilik sukan. Sama macam dalam gambar. Yulan, kenapa dengan awak? Saya kat sini lah. Yulan, janganlah pergi macam ni. Kenapa ni? Kenapa awak tarik baju saya? Sorry. Saya ingat awak budak lain. Yulan, awak nak kenakan saya ke? Yulan, saya ni Robin lah. Saya tak tahu kenapa awak ganas sangat terus tarik baju saya. Yelah, sorry saya tarik baju awak. Tapi rupa awak sama macam Yulian lah. Korang boleh jadi kembar tau. Mana cikgu awak ya? Saya baru kat sini. Saya nak kenalkan diri. Sarah tengah cakap dengan siapa tu? Siapa dia tu? Sarah, kenapa ni? Korang tengah gaduh ke? Siapa kawan baru awak ni? Betul lah, Yulian tak kenalkan saya. Tengok ni, Yulian. Nak tengok apa? Tengok sebelah awak ni. Ya, ada budak lelaki. Kenapa dengan dia? Tengoklah Yulian. Rupa korang sama sangat. Korang boleh jadi kembar tau. Apa? Rupa saya tak macam dia lah. Tengoklah rambut dengan mata dia. Tak berkilau macam saya punya. Dia pun tak gelap macam saya. Senyuman saya pun lagi manis dari senyuman dia. Saya tak faham mana awak nampak persamaannya. Yelah, korang boleh jadi kembar. Rambut korang pun sama. Muka pun sama. Baju pun sama. Korang memang tak pernah jumpa ke? Taklah, saya tak kenal dia. Saya nak jumpa cikgu awak lah. Mana dia? Sarah, relax lah. Tapi korang memang sama lah. Taklah, saya tak rasa langsung. Telinga dia lagi kecil dari saya punya. Yelah Yulan, mestilah awak tak perasan. Tapi saya memang ingat dia awak tadi tau. Saya ingat ke awak nak kenakan saya? Mana adalah. Sarah, kepala awak ni okey ke tak? Mana cikgu ni? Semua budak je kat sini. Tak ada orang dewasa pun. Hai Yulan, sinilah. Saya ada benda nak cerita kat awak. Ashley, awak cakap dengan saya ke? Saya kat sinilah. Yulan, mari sini. Rupa dia tak macam saya lah. Saya kat sini. Wow, saya salah nampak ke? Ada dua Yulian ke ni? Tidak, ada dua yang sama lah. Yulian, awak ajak adik kembar awak ke? Yelah Yulian, saya tak tahu pula awak ada adik kembar. Rupa dia sama comel dengan awak. Kenapa dengan korang ni? Kepala korang semua okey ke tak? Korang salah makan ke? Rupa dia tak macam saya langsung. Langsung tak? Kosong. Saya tak faham lah kenapa dengan korang ni. Kenapa korang boleh bertukar kita orang? Rupa saya tak macam dia langsung. Rupa saya lain. Apa? Saya salah dengar ke? Tengoklah rambut awak tu. Pelik lah. Senyuman awak macam tak happy pun. Awak tu yang tak happy. Rupa awak tak sama langsung dengan saya. Awak lagi kecil dari saya lah. Korang berdua. Dah lah tu. Bukan teruk pun. Rupa korang sama. Kan cool. Yelah, memang tak teruk. Tapi rupa dia tak sama dengan saya pun. Saya tak faham lah korang ni. Rupa dia bukan macam saya. Yelah. Saya rasa rupa korang tak sama pun. Saya tengah cari cikgu awak lah. Mana dia? Yulian nombor 2. Awak pun cool ke? Awak ada kawan tak? Ke kita nak jadi kawan? Tak tahulah. Mungkin kita boleh jadi kawan. Tapi saya kena daftar dulu. Mana cikgu awak ni? Mana boleh jadi ni? Ashley, kenapa dengan awak? Yulian, relax lah sikit. Nak main kat bilik sukan tak? Awak tahu tak? Saya kena bertenang lah. Saya kena bersukan sikit. Kita ada bola kat sini.
Rupa dia tak macam saya langsung lah. Saya tak puas hati lah. Saya nak pergi bagi tahu cikgu lah. Cikgu ada kat atas. Dia tengah baring sebab dia tak sihat tu. Saya nak pergi bagi tahu dia lah. Biasalah Julian akan buat macam ni. Tadi dia cakap dia nak bertenang. Sekarang dia pergi lagi pula. Tak apalah, saya nak bersukan sikit. Saya rasa tak teruk pun ada dua orang yang rupa macam Julian. Mestilah awak nanti. Alah, apa Robin buat kat kolam bola ni? Saya baru nak masuk. Tak kisahlah, saya nak pergi cari cikgu jap. Julian, awak buat apa tu? Awak nak join saya tak kat kolam bola ni? Tak nak lah. Saya tak nak. Saya nak pergi cari cikgu. Alah, semua orang fikir saya, dia, lepas tu dia, saya ataupun terbalik. Saya pun tak tahulah. Saya pun dah bengong. Awak buat apa tu? Saya pun pandai bersukan. Boleh saya join awak? Alah, Julian, mestilah awak boleh join. Awak pun tahu kan. Apa, Sarah saya kat sini lah, kat belakang ni. Mana boleh jadi ni? Macam mana orang boleh tertukar saya? Alamak, saya memang pening lah. Saya tak boleh nak bezakan dia orang berdua. Saya tak tahu siapa-siapa lah. Tapi saya kena mengakulah. Rupa awak memang macam saya sikit. Rambut awak okey lah. Cantik juga. Baju awak pun. Saya rasa baju kita samalah. Boleh jadi ke? Yelah. Saya rasa rupa kita samalah sikit. Rupa awak macam saya sikit. Baju awak hebat lah. Macam baju saya juga. Terima kasih. Saya rasa memang baju kita sama pun. Cool. Robin, awak tahu tak? Kita boleh kenakan semua orang kat sini. Mungkin satu hari awak datang tadika. Lepas tu hari lain saya pula datang. Saya boleh buat macam saya ni awak. Awak boleh buat macam awak saya. Kita boleh tukar family juga. Mestilah awak. Saya tak tahu pula tadika Moonshine cool macam ni. Saya bernasib baik lah. Tadika Moonshine? Taklah. Tak. Tadika Moonshine dekat Playmobil Country. Kita ni tadika Sunshine dari Playmobil City. Betul ke awak patut ada kat sini? Saya bukan kat Playmobil Country ke? Mama papa saya salah hantar ke? Mama papa awak yang hantar? Taklah. Kita kat Playmobil City lah. Playmobil Country lagi 20-30 minit dari sini. Awak dah salah lah. Ni tadika Sunshine. Oh, okey. Saya rasa kita orang dah salah. Saya nak balik rumah lah. Bye, Julian. Dia dah pergilah. Baik-baik, Robin. Jaga diri. Robin, saya ada benda nak cakap kat awak lah. Saya rasa awak lagi comel lagi, Julian. Saya tak nak cakap depan Julian je tadi. Awak lagi comel. Ashley, awak masuk perangkap sendirilah. Ni saya lah, Julian. Alamak.